Maklumat yang diperoleh daripada hasil siasatan dan pemeriksaan yang di kawasan pendaratan terakhir sebelum kemalangan berlaku menedahkan bahawa masalah roda pendaratan kiri yang terbenam ke dalam tanah lembap ketika mendarat di padang bola sepak Sekolah Kebangsaan Ladang Kota Bahagia, Romping. Apabila helikopter mendarat, dia roda sebelah kiri telah terbenam ke dalam tanah, maka dia telah condong 13 darjah. Dan ini menyebabkan keadaan tersebut memungkinkan bahagian ekor bawah fenestron horizontal stabiliser sebelah kiri dan sirip menegak disyaki mengalami kerosakan. Ini adalah stabiliser. This is the stabiliser. Ini lebih jelas. Helikopter ini di sebelah ekor kedua-dua belah kiri dan kanan ada stabiliser dia. Ada stabiliser. So kita dalam siasatan ini telah pun dapat terdapat juga kesan kebocoran cecair berlebihan dalam lubang roda pendaratan kiri serta di atas rumput kira-kira 10 meter ke hadapan tempat pendaratan apabila juruterbang menaikkan semula helikopter untuk hover. So apa yang saya tekankan tadi bahawa stabilizer ini adalah penting untuk helikopter dapat terbang dengan stabil. Apabila dia mendarat dan roda telah masuk ke lubang sedalam 20 inci, maka stabilizer ini telah pun disyaki mengalami kerosakan. Namun, menurut fakta yang diperolehi, sebuah lagi helikopter 9MDBI daripada Dangga Bay yang berada berdekatan telah membuat panggilan radio dan menyatakan bahawa helikopter 9MIGB telah membuat penurunan curam dan telah terhempas. Biro Siasatan Kemalangan Udara akan meneruskan penyiasatan bagi menentukan punca penurunan curam serta segala faktor yang relevan yang telah menyumbang kepada naas helikopter ini. Dalam beberapa minggu yang lepas, terdapat pelbagai spekulasi dan teori yang tidak tepat malah tidak patut dibangkitkan tentang apa yang telah terjadi. Apa yang penting adalah kita harus sensitif terhadap perasaan dan kesedihan yang dirasai oleh keluarga-keluarga mangsa yang terlibat. Laporan awal ini telah menunjukkan we are not finding fault at anybody. Tetapi telah pun menunjukkan perkara fakta yang sebenarnya berlaku sepanjang penerbangan dan kemungkinan stabilizer itu telah pun rosak dan menyebabkan dia jatuh, drop off dan kemudian helikopter ini menjunam turun. Buat masa ini, kita masih teruskan siasatan lagi kerana kita perlu cari lagi the stabilizer sebelah kanan. Stabilizer yang hilang. Kita dah dapat cari satu stabilizer ini. Stabilizer ini adalah stabilizer sebelah kanan. Stabilizer sebelah kanan kita dapat cari. Tapi stabilizer sebelah kiri kita masih lagi tak dapat cari. Saya nak menyeru kepada semua saya nak ambil kesempatan di sini menyeru kepada semua orang-orang kampung di sekitar sana sekiranya terjumpa stabilizer ini tolong maklumkan kepada pasukan penyiasat Kementerian
pengangkutan. Ini penting untuk kita meneruskan siasatan kita untuk mengesahkan sama ada stabiliser ini adalah kerosakannya akibat hentakan di atas darat ataupun ada mechanical failure. Ini penting untuk kita pastikan punca sebenarnya stabiliser ini terkeluar daripada badan helikopter.